TV KPM. Okey Akmal, mari ikut cikgu Akmal. Okey. Akmal best main tadi Akmal. Best lah cikgu, tapi tiba-tiba cikgu kena panggil pula bawa buku semua ni. Apa pula cikgu nak apa ajar kepada kami semua ni cikgu? Ni Akmal. Cikgu nak Akmal tengok. Cuba tengok tumbuh-tumbuhan yang ada depan ni. Mana cikgu? Tengok. Tu. Wah. Subur tak? Subur cikgu. Cantik tak? Cantik, ada warna hijau, warna merah, warna kuning. Ui, macam-macamlah cikgu. Macam-macam. Subur kan? Kalau kita manusia, kita kena makan apa untuk sehat? Kita kena makan chicken rice. Chicken rice? Oh, ya, chicken rice. Lagi? Makan macam ayam, lepas tu nasi, lepas tu hacum. Sorry lah cikgu, sesungguhnya cikgu. Lepas tu, apa lagi? Makan benda-benda yang berkhasiat lah cikgu. Tapi kalau tumbuh-tumbuhan rasa-rasa lah. Cuba Akmal fikir. Untuk sehat, dia perlu makan apa? Dia perlukan apa? Dia kena makan apa, cikgu? Jom masuk kelas cikgu. Sekarang dah masa untuk sains awal. Jom. Makan apa, cikgu? Salam dulu, cikgu. Jom. Mana, cikgu? Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar adik-adik semua? Selamat datang ke Prasekolah bersama dengan saya, Abang Akmal Nazri. Murid, apa khabar? Semua sihat ke? Terbaiklah. Kali ini di dalam Prasekolah, kita akan belajar bagi mata pelajaran sains awal. Sains awal. Tapi kejap. Adik-adik mesti dah tahu dah kan? Guru-guru ataupun guru yang mengajar kita kali ini adalah Cikgu Noraini. Apa khabar, Cikgu? Khabar baik. Hai semua. Khabar baik. Akmal, khabar? Terbaiklah, cikgu. Tapi sebelum tu, cikgu Noraini, kita juga akan bersama dengan juru bahasa isyarat iaitu cikgu Syazli. Assalamualaikum, cikgu Syazli. Apa khabar? Senyum sikit. Itu dia. Okey, cikgu Noraini, ramai ni adik-adik bertanya kan, apa kaitan gimmick tadi dengan kita nak belajar sains awal kali ini, cikgu Noraini? Okey, murid-murid seluruh jiwa sana dan Akmal sekali. Cikgu harap semua dalam keadaan ceria dan bersedia. Okey, sebenarnya hari ini Akmal dan murid-murid di luar sana, kita nak belajar tentang apakah keperluan tumbuh-tumbuhan untuk hidup. Adakah tumbuh-tumbuhan ini memerlukan makanan daripada luar? Ataupun tumbuh-tumbuhan ini pandai membuat makanan sendiri? Itulah dia keperluan tumbuhan. Itulah keperluan tumbuhan. Tunggu apa lagi? Jom kita mulakan kelas kita, cikgu. Okey, semua dah bersedia? Sudah, cikgu. Okey, Akmal dah bersedia? Sudah. Okey, mari kita tengok. Kita tengok slide. Boleh. Sama-sama. Okey. Sebelum kita pergi jauh teroka, kita meneroka jauh lebih jauh lagi. Kita perkenalan dulu dengan pokok. Pokok ni adalah tumbuhan. Okey, dalam tumbuh-tumbuhan ini, ya, tumbuh-tumbuhan pokok tu tumbuhan lah kan. Bahagian-bahagian pokok kita kena kenal dulu. Okey, bahan pokok ni pokok. Dia ada daun. Daun warna hijau. Warna hijau. Okey. Lepas tu dia ada buah. Macam-macam buah. Kan Akmal? Buah apa Akmal? Ada buah mangga. Mangga lagi? Buah apple. Apple lagi? Ada buah banyaklah cikgu. Banyaklah kan buah. Rambutan. Buah. Okey, kita tengok lagi. Bahagian pokok dia ada akar. Akar. Nah, akar ni fungsinya untuk menyerap air daripada tanah. Okey, lepas tu kita tengok lagi. The ranting. Dia ada dahan. Dahan besar, lepas tu dia mengecik dia jadi ranting. Okey. Yang besar tu dahan, yang kecil-kecil tu ranting. Okey. Lepas tu kita tengok dia ada batang. Batang pokok ni yang paling besar. Betul. Lepas tu dia
bercabang sikit, besar sikit, kita panggil dahan. Dahan. Lepas tu dia bercabang, cabang. Ranting. Dia jadi ranting. Lepas tu istimewanya ada pokok yang berbunga. Ada pokok yang tak ada bunga. Betul. Macam pokok kaktus. Di mana dia buah? Dia mana berbunga, kan? Pokok apa lagi yang tak berbunga? Banyak, cikgu. Banyak lagi, kan? Rumput ada bunga tak? Rumput yang ada lalang, cikgu. Dia ada lalang. Lavender tu dia rumput ada bunga, kan? Bunga lavender cantik tau. Okey, murid-murid di luar sana tadi iklan, kan? Okey, tak apa. Kita teruskan pengajaran kita. Okey. Di bahagian pokok ni dia ada daun. Ni macam cikgu pegang ni. Daun. Nampak tu, kawan-kawan. Kalau kita tengok, daun ni dia warna hijau, kan? Warna apa, Mbak? Warna hijau. Hijau. Hijau tua, hijau muda. Dan juga kalau ni? Hijau pekat. Hijau pekat ni panggil hijau tua. Hijau tua? Hijau tua. Kenapa dia boleh warna hijau? Sebab dalam daun ni, dia ada klorofil. Sebut. Klorofil. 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 Okay. Dalam daun ada klorofil. Klorofil. Klorofil punya terdapat dalam mana? Dalam bahagian daun. Kloroplas. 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 Dalam kloroplas ada klorofil. Okey, sama-sama sebut. Dalam kloroplas. Dalam kloroplas. Ada klorofil. Ada klorofil. Jadi klorofil inilah yang akan membuat fungsinya sendiri, iaitu membuat makanannya dengan dibantu oleh bergabung dengan unsur-unsur alam. Nak tahu ke? Naklah, cikgu. Nanti kita berehat dulu. Nak berehat? Boleh. Jadi adik-adik semua jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan kembali lagi dalam Prasekolah. KPM. Baik, murid-murid masih lagi menyaksikan Prasekolah bersama dengan saya, Abang Akmal Nazri dan Cikgu Noraini. Cikgu, katanya kali ini cikgu nak kongsikan apa pula? Macam ada nyanyi-nyanyi, betul ke cikgu? Ya. Nyanyi ada. Nanti kita belajar bagaimana proses fotosintesis. Tapi sebenarnya nyanyi tu cikgu nak kongsikan juga, kan? Apa tu cikgu? Fotosintesis. Cikgu sebut fotosintesis. Fotosintesis. Lagu lagi. Fotosintesis. Nak macam tu juga? Fotosintesis. Fotosintesis. Ni kelas apa ni, cikgu? Saya sawal ke muzik ni? Boleh, dua-dua boleh. Kita gabung jalin. Okey. Baik, cikgu. Boleh? Boleh? Boleh. Boleh. Apa yang boleh? Kita sambung, cikgu. Kita sambung kelas. Okey, kita tengok slide dia, cikgu. Okey, kita teruskan. Adakah kita teruskan? Boleh. Okey, murid di luar sana, cikgu harap semua pun dalam keadaan sentiasa rukun dan ceria dan bersedia. Okey. Ya. Hari ini cikgu nak ajar tentang proses fotosintesis. Apa dia, Akmal? Fotosintesis. Sebut. Fotosintesis. Fotosintesis. Apa kita ingat? Fotosintesis. Fotosintesis. Comel. Kenapa suara macam tu? Kita terus, ya? Ya. Okey. Murid di luar sana, mari kita tengok slide. Apakah yang dikatakan dengan proses fotosintesis? Fotosintesis ini ialah, dengar ni. Fotosintesis ini ialah proses di mana tumbuh-tumbuhan membuat makanannya sendiri. Mas, hebat tak tumbuhan ini? Hebat dah, cikgu. Boleh buat makanan sendiri. Itulah ciptaan Allah. Subhanallah. Okey. Bagaimana tumbuhan ini membuat makanannya sendiri? Bagaimana ya, murid-murid? Bagaimana? Kalau kita tengok tumbuh-tumbuhan, dia ada daun.
Cikgu ambil daun sekejap ya. Okey, silakan cikgu boleh. Cikgu ada daun. Okey. Cikgu ada daun. Daun ni, kan? Daun ni, dalam daun ni dia ada klorofil. Betul. Sebut lagi. Klorofil. Ah, guna. Tadi fotosintesis. Yang ini klorofil. Ah, kita buat macam lagu nasyid pula kan? Klorofil. Klorofil. Ah, sebab kita ingat. Fotosintesis. Macam sama dah cikgu. Sama kan? Klorofil. Sama-sama sebut. Klorofil. Klorofil. Klorofil ni ada dalam daun. Okay. Dan klorofil ini yang menyebabkan daun ini menjadi hijau. Betul. Klorofil ini yang membuat daun ini menjadi hijau. Jadi bagaimana daun ini memproses makanannya sendiri? Okey, daun ni dalam ni dia ada klorofil. Nanti kan klorofil ini perlukan tengok slide kita ni. Perlukan karbon dioksida. Karbon dioksida. Kita sebut sama-sama. Karbon dioksida. Karbon dioksida. Sama-sama. Karbon dioksida. Karbon dioksida. Bagus Ahmad. Tepuk semua untuk Ahmad. Pandai sebut. Okey. Yeah. Jadi dia perlukan selain pada karbon dioksida, dia juga perlukan. Perlukan apa tu? Air. Oh, iyalah. Dari mana air tu? Daripada akar. Akar bagus. Cikgu dah cakap tadi kan? Bagus Akmal. Daripada akar diserap terus ke daun. Okey. Jadi seterusnya klorofil ini memerlukan cahaya matahari. Okey. Bagaimana cahaya matahari karbon dioksida tu masuk ke dalam daun ni? Macam mana? Macam mana? Saya pun tak tahu. Kalau murid-murid semua nak tahu, Akmal nak tahu. Okey. Daun ni dia ada liang-liang kecil. Liang-liang kecil yang mana diserap melalui liang-liang kecil ini tadi karbon dioksida tu masuk ke dalam daun tadi. Liang-liang kecil tu dipanggil stoma. Stoma. Okay. Nak sebut juga ke? Stoma. Dia kena berlagu sikit. Best kan? Okey, tu berlagu sikit. Okey. Lepas tu dia bergabung, dia menghasilkan dia berlaku dalam daun, dalam klorofil. Dalam klorofil tu bergabung dengan air. Sebut air. Air. Karbon dioksida. Karbon dioksida. Cahaya matahari. Cahaya matahari. Untuk menghasilkan, sebut lagi sama-sama. Glukosa. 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 Dan gas oksigen. Oksigen. Murid-murid semua kena sebut sama-sama tau. Okey. Glukosa. Glukosa. Dan gas oksigen. Oh, ni panjang cikgu. Panjang. Gas oksigen. Ada tiun-tiun sikit. Okey. Jadi, secara tak langsung, kalau kita membebaskan karbon oksigen, dia akan diserap oleh daun, lalu merembeskan ataupun membebaskan gas oksigen. Okay. Kita mengeluarkan karbon dioksida. Kita sedut oksigen daripada daun ni, kemudian kita merembeskan atau mengeluarkan atau mengeluarkanlah nafaskan keluarkan gas karbon dioksida. Karbon dioksida diserap oleh daun bersama dengan air dan cahaya matahari untuk membentuk glukosa. Jadi glukosa ni tadi yang akan diagihkan ke dalam semua bahagian-bahagian tumbuh-tumbuhan dan membebaskan gas oksigen untuk digunakan oleh manusia untuk bernafas. Begitu ceritanya. Okey, baik. Cikgu, jom kita ni lagu cikgu yang nyanyi nak boleh lagi, cikgu? Nak nyanyi. Nak nyanyilah cikgu, boleh ke? Sebab Akmal ni seorang murid yang sangat proaktif. Iya. Yeah. Okey, mari. Okay. Akmal. Akmal nampak tak atas meja tu? Okey. Ada topi. Betul. Cuba kita jadi pokok Akmal. Boleh Akmal cikgu. Saya jadi pokok. Ini cikgu. Sudah. Okay, kita nyanyi sekejap Nyanyi. Okay. Kita jadi pokok bersama-sama. Bersama-sama. Ini kita jadi pokok. Okay. Okay. Dia mesti shaking. Pokok kena apa?
gerak-gerak. Gerak-gerak kan tiup angin kan? Tiup angin, angin. Cikgu, gitu. Mungkin cikgu boleh ni lirik dia cikgu kan? Liriknya. Ini dia. Ya. Pergerakan cikgu bagi awak bebas. Okay. Nak gerak macam mana suka hati. Ya? Boleh. Nak gini-gini ke? Iya. Jadi adik-adik dengarkan baik-baik lirik bagi lagu ini supaya kita mudah untuk kita faham. Cikgu dah bersedia? Dah bersedia. Okey, jom kita mulakan 3 2 1 music. Ikut je, goyang je suka hati. Saya sebatang pokok. Pokok! Buat makanan sendiri. Makanan sendiri. Melalui fotosintesis. Hidup subur sekali. Klorofil dalam daun. Perlukan udara dan air. Juga cahaya matahari. Buat makanan sendiri. Wah, itu dia cikgu eh. Dia gerak-gerak lagi. Kena angin kan? Itulah dia. Okey, boleh-boleh kita berhenti rehat sekali lagi kepada anda semua. Jangan ke mana. Kita nak sambung jadi pokok cikgu eh. Terus jadi pokok. Sebenarnya selepas ini dalam Praskola. Saya sebatang pokok. Pokok. Buat makanan sendiri. KPM. Okey, masih lagi menyaksikan Praskola bersama dengan saya Pokok Akmal Nazri dan juga cikgu kita Cikgu Noraini. Cikgu, ini tiba-tiba ada 1 2 3. Ada satu pula kotak ni. Ini kita nak belajar apa pula ni cikgu? Kita nak belajar. Sebelum itu, cikgu nak semua Akmal dan murid-murid di luar sana sentiasa ceria dan bersedia. Okey, Akmal, kita telah pun belajar tadi tentang proses fotosintesis. Lagi sekali. Fotosintesis. Yang berlaku di dalam? Dalamnya. Daun. Kan? Daun. Daun. Yang berlaku dalam daun. Sebab dalam daun ada apa? Dia ada klorofil. Ya, bergabung dengan? Klorofil. Bergabung. Klorofil itu bergabung dengan cahaya? Cahaya matahari. Yang kedua, karbon? Karbon dioksida. Dan? Air. Bagus, Akmal. Dan? Dah habis. Dan? Menghasilkan? Menghasilkan makanan. Makanan dia apa? Glu? Glukos. Glukosa. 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 Dan juga dia akan membebaskan gas? Gas oksigen. Oh, pandai Akmal. Okey, boleh terus ada bagi tepukan untuk Akmal. Sekarang kita nak tengok. Akmal, kita tengok depan awak tu. Ada 4 pokok. Kita nak buktikan. Adakah betul pokok ini memerlukan 4 ni untuk hidup subur dan untuk membuat makanan sendiri? Okey. Okey, macam kita tengok ada pokok A, pokok B, ada pokok C, ada pokok D. Pokok D mana satu? Pokok D yang ni. Ni. Ada magic sikit. Jangan risau, kotak hitam tu tidak berbahaya. Okey. Dan kita ada carta. Bukan carta, minta maaf. Jadual. Jadual. Okey, cikgu nak Akmal perhatikan pokok-pokok ini dan tampalkan di carta simbol-simbol cikgu dah sediakan. Okey. Kalau dia dapat, buat tanda right. Tampalkan tanda right tu. Boleh cikgu. Lepas tu Akmal tampal kat bawah sekali tu. Simbol lah pokok tu subur ke ataupun pokok tu tak subur. Boleh Akmal? Boleh cikgu. Okey. Okey. Mula. Cuba kita tengok pokok A. Pokok A, kalau kita tengok murid-murid,
Nampak tak yang ini memang subur. Ini mesti cahaya matahari pun dia dapat, cikgu. Tampalkan, Akmal. Okey, cahaya matahari dapat. Lepas tu saya rasa yang ini pun, cikgu, udara pun dapat. Dan juga air pun dia dapat yang secukupnya lah, cikgu. Yeah. Jadi ini ketiga-tiga ada, cikgu. Tampalkan kat sana. Okey. Dapat tak matahari? Matahari dapat untuk pokok A. Pokok A dapat tak karbon dioksida tu? Dapat, cikgu. Lepas dalam tu dia pun dapat udara juga. Okey. Apa dia dalam udara tu? Gas apa yang diserap oleh daun tadi? Karbon. Karbon dioksida. Ya. Okey. Lepas tu air pun dia dapat, cikgu. Air pun dia dapat. Okey. Cuba tampalkan ada gambar macam kartun pokok tu. Yang ni. Inilah, cikgu, yang paling orang kata subur. Jadi bila pokok ni dapat ketiga-tiga sumbernya, jadi pokok ini pun subur. Yes. Tepuk tangan untuk Akmal. Akmal, cuba tengok pokok B. B pula? Akmal, pokok ni kan cikgu dah tanam 5 hari tau. Semua tanam sama. Serentak 5 hari. Kita perhati. Cuba tengok perhati pokok tu. Kalau saya tengok, cikgu, ini cahaya matahari dapat. Okey. Udara dia tak dapat, cikgu. Kenapa? Sebab nampak tak? Yang ini kan dia tertutup dengan plastik ni. Jadi macam mana dia nak serap udara, cikgu, daun-daun tu? Pandai fikir dah. Ada kemahiran menakul. Bagus awak. Cuba tampalkan. Okey, tapi air dia dapat juga, cikgu. Air dapat. Udara je tak dapat. Bagus awak. Boleh fikir, okey? Tampalkan. Okey, jadi tadi cahaya matahari dapat. Kan? Lepas tu udara dia tak dapat, cikgu. Tapi air dia dapat. Tapi pokoknya cuba buka, Akmal. Buka mana? Buka. Buka ikatan tu kita tengok sama-sama. Boleh ke, cikgu? Dia subur ke tak subur lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Tak pernah buka ni, 5 hari dah ni. Subur lagi tak? Saya buka, cikgu. Kesian dia, kan? Macam mana ni, cikgu? Sebab dia tak dapat udara. Karbon dioksida tu dia tak dapat serap. Cuba tengok pokok tu. Jadi yang lebih subur ataupun inilah, cikgu. Dia macam setengah, setengah subur setengah tak subur, cikgu. Kesian kan dia? Iyalah, cikgu. Kesiannya pokok itu. Okey, yang seterusnya, cikgu. Tengok pula yang C. Agak-agak. Yang C ni murid-murid. Kalau kita dapat lihat. Cuba tengok tanahnya macam mana. Keringlah, cikgu. Kering. Kalau kering, cuba fikir. Kalau kering, air tak dapat. Lepas tu udara dia dapat. Dapat. Okey. Cahaya matahari pun dapat. Dapat. Cuma air sahaja yang tak dapat. Sebab tak dapat. Nampak tak tanah dia pun keringlah, cikgu. Macam mana dia nak minum. Nanti proses fotosintesis pun tak boleh berlaku, kan? Betul tu. Nampak tak? Abang Akmal tunjuk. Nampak tanah dia kering tau. Kering. Dah putih-putih. Dah kuning kering dah tu. Pasti dia gerak. Itu dia. Kering sangat ni, cikgu. Okey. Jadi, kita tampalkan kepada pokok C. Cahaya matahari dia dapat, cikgu. Okey. Udara pun dia dapat. Tapi malangnya, air tak dapat, cikgu. Air tak dapat. Jadi, pokoknya? Tak dapat. Kita nak tampal simbol apa tu? Subur ke tak subur? Dia tak subur, cikgu. Tak subur. Kesian tak dia? Kesianlah, cikgu. Dia pun nak hidup juga, kan? Okey. Kita pergi ke seterusnya. Pokok D. Jom. Murid-murid semua. Pokok D. Jangan takut ya, Akmal. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Buka perlahan-lahan. Kita buka perlahan, Okey. Okey, buka lagi. Apa jadi? Cikgu. Nampak tak? Ini cahaya matahari pun tak dapat. Air pun tak dapat. Udara pun tak dapat. Jadi pokok ini pun layu, tak subur, dapat keperluan, kan? Dan mati, cikgu. Kesian tak dia? Kesian, cikgu. Kesian. Jadi perlu tak tandurai ke sana? Tak perlu, cikgu. Tak perlu sebab dia tak dapat. Cuba masukkan, tampalkan simbol. Okey. Simbol pokok. Sama juga, cikgu. Mati. Yang ini paling kesian pokok D ni, cikgu. Nampak? Dia tak dapat sumber cahaya matahari, tak dapat sumber udara dan juga sumber air. Akhirnya dia tinggal
Tinggallah sebatang kara. Sebatang tinggallah kara. Sebatang kara, cikgu. Sebatang kara. Dia sebatang pokok yang kering, kan? Yalah, cikgu. Macam mana ni, kan? Kesian tak? Kesian, cikgu. Kesian. Jadi, kalau kesian, sayang-sayangkan pokok-pokok kita ni, apa yang perlu kita buat, Akmal? Apa yang kita kena buat, pastikan mereka ini mendapat sumber yang secukupnya daripada cahaya matahari, daripada udara dan juga air. Kalau daun tu dia cukup tiga sumber ni, dia cukup ada klorofil dia, apa jadi kat daun tu? Dia akan orang kata mekar dengan cantik. Daun dia pun cantik. Bunga pun kalau dia ada bunga dia pun akan keluar dengan cantik. Kalau ada buah pun, buah pun akan menjadi manis dan sebagainya. Jadi kita boleh fikir kepentingan fotosintesis ini yang pertama sekali dia boleh membuatkan tumbuhan itu ada makanan yang sendiri dan secara tak langsung bila tumbuhan kita ni sehat dia akan membekalkan makanan untuk kita. Betul. Buah cantik kan? Okey. Selebihnya lagi dia boleh menseimbangkan ke udara yang ada di persekitaran kita. Jadi boleh tak Amal sebutkan empat keperluan tumbuhan untuk hidup sehat? Yang pertama, apa dia murid-murid? Apa dia? Apa dia? Yang pertama adalah ni. Apa dia? Apa dia? Cikgu, murid-murid tak tahu, cikgu. Cahaya mata? Cahaya matahari. Yang kedua? Lepas tu udara. Yang lepas ketiga? Lepas tu air. Yang keempat? Yang keempat apa, cikgu? Klorofil. Klorofil. Okey. Itulah murid-murid. Sekian untuk kita pengajaran kita hari ini. Ya. Yeah. Okey. Terima kasih Cikgu Doraini. Ingat tak, sebab itulah tumbuh-tumbuhan ini cukup penting untuk memberikan kita oksigen, betul Cikgu? Ya, betul. Kalau kita tak dapat oksigen secukupnya, macam mana? Susah nanti. Sebab itulah kita kena jaga pokok-pokok kita ni, betul Cikgu? Betul. Sebagai pencipta alam lagi, kita kena jaga pokok ni sebab kita tahu pokok ni sangat berguna untuk kita membekalkan gas oksigen untuk kita bernafas. Okey, terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Noraini dan tak lupa juga kepada jurubahasa isyarat kita Cikgu Syazlin. Dan yang paling penting, terima kasih kepada murid-murid yang telah memberikan tumpuan yang sepenuhnya sepanjang pembelajaran kali ini. Jadi kita akan tutupkan prasekolah kali ini dengan lagu, betul Cikgu? Lagu tadi itu. Murid-murid semua kan kata nak lagi. Jadi jom kita nyanyi bersama-sama dan kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Jom music. Jom. Satu, nyanyi. Dua, tiga. Okey, Akmal pegang pokok awak. Ini dia. Nanti jadi pokok. Saya sebatang pokok, pokok buat makanan sendiri, sendiri. Melalui fotosintesis untuk hidup subur sekali. Yeah, yeah. Klorofil dalam daun. Dalam daun. Apa? Berudara dan air. Juga cahaya matahari. Buat makanan sendiri. Yeah. Lagi sekali. Saya sebatang. Belum masuk lagi. Belum lagi. Saya sebatang pokok. Masuk. Belum lagi. Belum masuk lagi. Saya sebatang pokok. Pokok apa? Buat makanan sendiri. Makanan sendiri.